Alright selamat kembali bernama radio untuk anda Baik kembali untuk Dimensi Hari Waktu ini bersama saya Arif Muhammad dan juga Ya yeah, saya Natasha Aimi Dan di jam ini ok kita bawakan bagi tahun 2026 Arif mm -hmm. Ah kan ya kita pula berpaktir dengan Arif Haa uh -huh. Memang kena sangat kan mengimbau kenangan yang lalu Ok oh. <laughs> Kenangan apa tu Ah kan ya sebab apa program catna bahasa ini okay. Kan kita kendalikan bersama-sama dengan Dewan Bahasa dan Pustaka Tepat sekali Ya yeah. yeah, jadi hari kita bawakan bagi tahun 2026 ini Program catna bahasa pada waktu ini, topik yang kita bawakan adalah Kolokium Sastra Kajian Generasi Puisi Bersama-sama dua orang tetamu kita Waktu ini Arif Alright. Baik, kita perkenalkan kepada anda Tetamu kita di studio Kita bawakan kepada anda Iaitu Puan Zaiti Akhtar Jaafar Elias Abu Bakar Yang merupakan perancang bahasa Bahagian Penyelidikan Sastra Dewan Bahasa dan Pustaka Juga kita bawakan Puan Siti Haslina Subakir Perancang Bahasa Bahagian Penyelidikan Sastra Dewan Bahasa dan juga Pustaka Assalamualaikum hmm. kedua-dua Wanja, waalaikumsalam. Cemerlang. Ah, cemerlang, suara sedap. Betul dia. Bahasanya cantik. <laughs> uh, itu yang kita tahu kan. Baik. Dan sebagai permulaan kita mungkin tanya kepada Puan Aslina terlebih dahulu. Ya. Hmm. Okey. Di mana kita nak tahu dengan dengar ringkaslah. Ya, tentang Kolokium Sastra kajian. Genre puisi. Apa mungkin objektif penganjuran program ini? Okay, terima kasih, uh, Didi Natasha. Terima kasih juga bernama kerana memberikan ruang kepada kami lah untuk mm -hmm. berkongsi atau menyampaikan. Uh, Uh, maklumat program uh, terkini Yang akan kami adakan lah okay. Untuk uh, pengetahuan semua pendengar kolekium Sastra Kajian Genre puisi ini uh, merupakan Satu inisiatif uh, daripada bahagian Perikan Sastra Dewan Bahasa dan Pustaka uh, Yang selari dengan matlamat uh, Kedua penubuhan DBP Iaitu untuk memperkembangkan bakat Sastra dalam bahasa kebangsaan uh -huh. Jadi kolekium ini uh, Dia adalah satu pertemuan uh, Dalam kalangan penulis Puisi Tanah Air uh, untuk mereka berkongsi uh, pandangan mereka tentang konsep uh, puisi menurut perspektif uh, kacamata mereka sendiri dari uh, sudut kacamata penulis itu sendiri apa hmm. itu puisi Uh, Okey daripada maksudnya di sini uh, kita nak tahulah apa maksud puisi, pandangan penulis itu sendiri mm -hmm. uh, Bagaimana pemikiran mereka, bagaimana mereka menghasilkan uh, puisi uh, Dan yang penting kita nak tahu proses kreatif, bagaimana mereka mula uh, menulis puisi okay. uh, Itu yang kita nak dengarkan sendiri daripada penulis-penulis yang akan kita undang nantilah mm. okay, uh, seperti yang kita sedia maklum penulis-penulis puisi tanah air kita ni memang ada nilah uh, apa uh, perspektif masing-masing ada uh, gaya masing-masing dalam menulis puisi kan. Uh, yang itu kita nak tahu. Dan objektif uh, penganjuran kolegium uh, sastra kajian genre puisi ni uh, kita nak sebenarnya kita nak memperkenalkan uh, konsep genre sastra kepada halayak khususnya generasi muda. Uh, kita nak tahu, kita nak galakkan generasi muda agar meminati uh, genre puisi melalui inilah wacana kolegium yang kita adakan ah mm -hmm. uh, nantilah. Okey seterusnya kita nak memperluas pengetahuan dan penghayatan halayak terhadap genre puisi. Hmm. Aa, dan akhir sekali kita, colloquium ini kita akan menghasilkan sebuah buku yang kita akan himpunkan penulisan ke semua panel aa, atau pembentang yang kita akan lantik nanti, yang kita akan undang aa, mereka akan menulis apa itu puisi dan kita akan bukukan. Hmm. Aa, dan menjadi korpus bacaan kepada halayak khususnya generasi muda. Okay. Aa, itulah Maksudnya objektif. dapatan itu kita bukukan? Ya. Yeah. Oh. Sebab <laughs> kalau kita fahami colloquium itu sendiri bermaksud forum akademik yeah. ataupun pentas untuk kita cambahkan idea mm. berkenaan dengan puisi-puisi ini betul. bagaimana genre-nya penulisannya ha. ideanya saya puisi sedih tadi kan ah oh, betul okay. <laughs> Arif memang seorang puisi, pemuitis uh, lagi ternyata. Puisi, lah, puisi. Nah. Ya, Okey. Baik, bila kita bercakap soal forum ataupun kolokium ini pastinya ada fokus tersendirilah dan juga tema yang tersendiri yang biasa diletakkan. Jadi untuk kolokium sastra kajian genre puisi dan uh, ini bagaimana uh, temanya diletak dan hmm. apa tema tersebut, Puan Zeti? Ah terima kasih uh, Arif. Uh, untuk colloquium uh, Sastra kajian Jurnal puisi ini, tema yang uh, kami pilih ialah uh, ada apa dengan puisi. Oh. Uh, ada apa dengan puisi. Sebenarnya uh, idea ataupun bagaimana uh, tema ini tercetus dari sebenarnya dari ketua bahagian kami sendiri Encik Saifulizan Yahya ketua uh -huh. bahagian pendidikan sastera beliaulah yang uh, memberi idea untuk meletakkan tema ada apa dengan puisi uh -huh. berdasarkan uh, pemerhatian dan juga pandangan beliau terhadap uh, remaja ataupun generasi muda zaman sekarang ni macam sukar untuk mendekati puisi mungkin tidak memahami uh, puisi mungkin mengatakan puisi itu sukar untuk difahami yeah. uh, membosankan jadi daripada Pemahaman dan uh, pandangan uh, beliau lah maka tercetusnya uh, tema ada apa dengan puisi. Sebenarnya ada apa dengan puisi ni konsep dia kita nak memperkenalkan uh, kepada generasi muda uh, tentang apa itu puisi sebenarnya. Okay. Kalau uh, mungkin lebih mudah kalau kita nak minta uh, remaja mencari puisi, mencari maknanya dalam kamus kan apa itu puisi dan uh, makna dalam kamus adalah umum. Mungkin uh -huh. satu karangan berangkap untuk menyatakan perasaan. Tetapi untuk uh, colloquium uh, yang akan berlangsung pada minggu hadapan ni, kita bawakan uh, makna puisi itu dari sudut pandangan penulis itu sendiri. Hmm. Ah, penulis ni kan ada pelbagai uh, latar belakang. Mereka mempunyai perspektif yang berbeza. Jadi uh, dari situlah uh, kita nakkan uh, buah fikir. Ya, yeah, buah fikir uh, penulis itu sendiri tentang makna. Apa itu puisi. Hmm. Ah. Saya rasa, saya kira macam inilah. Dia sumpah macam si penulis lagu, pencipta yeah. lirik. Ya yeah, betul. Ah, maksudnya dia mencipta puisi tersebut pasal ada cerita yeah. okay, yang dia hasilkan Eh? Betul tu hmm. Natasha. Okey, menarik. Ah, itu dah tema dia, ada apa dengan puisi. Ada cinta lah. Ah. Eh, saya pula sambung. <laughs> <laughs> okay. Ada pelbagai rasa. <laughs> kalau, kalau mungkin awak dalam puisi awak ada cinta. Ah. Kalau dalam puisi saya ada air mata. Oh, oh. Sure. oh dia tak dia tak tukar. Ah, nampak tu sikit-sikit boleh -sikit bagi. Okey, baik dan kita nak tahu juga okey tentang keterlibatan. Siapa mm -hmm. agaknya yang akan terlibat uh, sebagai pembentang kertas kerja kan? Apa mungkin isu-isu menarik yang akan yang dikupas dalam kolokium ini sendiri. Okey, baik. Uh, untuk apa ni? Keterlibatan pembentang ataupun penulis yang uh, akan membentangkan kertas kerja, uh, kita telah undang seramai 17 orang penulis mm. uh, yang berkaitan dalam bidang puisi ni. Uh, dari pelbagai latar belakang yang berbeza sebenarnya pen mungkin ada orang tertanya kenapa 17 penulis saja kenapa hmm. tidak lebih kenapa tidak 20 ataupun selebihnya sebab kita ada ramai pe hmm. uh, penulis pe Puisi. Uh, penulis puisi di Malaysia. Tetapi sebenarnya 17 inilah sebenarnya kita mewakil uh, kira mewakili uh, seluruh Malaysia hmm. penulis uh, di seluruh Malaysia. Sebab kita pembahagian tu kita mengikut zon hmm. uh, di seluruh Malaysia. Hmm. Dan 17 itu kita ada dari zon selatan uh, dari Pantai Timur penulis Pantai Timur penulis uh, di sekitar Lembah Kelang dan juga Uh, Sabah dan Sarawak. Hmm. Antara yang boleh saya sebutkan di sini sastrawan negara uh, Profesor Emeritus uh, Muhammad Haji Saleh yang kita yes. rasanya rata-rata sangat mengenali be uh, mengenali beliau. Lepas tu kita ada Datuk Lim Swee Datuk Dr Lim Swee Tee. Hmm. Uh, uh, semua yang kita pilih ni adalah penulis-penulis yang prolific dan sentiasa berkarya secara berterusan. Ah. Uh. Kita juga ada uh, Dr Fatrazi. Hmm. Beliau dari latar belakang sains perubatan. Okay. Jadi dengan itu kita boleh dapat tahu apakah yang uh, bermain di fikirannya dari hatinya uh, tentang puisi hmm. dari sudut latar belakangnya lah hmm. Selain itu kita juga ada penerima-penerima si Red Ward, Seperti uh, Dr. Samsudin Osman uh, Zain Kasturi uh, Bizai um, uh, Dari selatan kita ada uh, Tuan Haji Sapir Ramli okay. Hmm. Itu antara namanya lah Antara, ya, ya. ya, ya. antara Jadi 17 penulis kesemuanya dari mm -mm. keseluruhan zon Ah ya betul. Okay. Dan yang paling istimewa sekali uh, salah seorang daripada pembentang ini ialah dak ialah ketua pengarah diom bahasa sendiri oh. yang usser Dr Hazami Jahari oh. akan berkongsi tentang uh, rasa tentang uh, makna puisi dari mm. sudut pandangan beliau sebagai seorang ketua pengarah Baik. dan juga juga, juga uh, penulis puisi. Mm. Ada tambahan ke Haslina? Uh, tambah sikitlah. <laughs> ya kirakan semua pendengar uh, ketua pengarah kami Dr Hazami Jahari sebenarnya dia ada buku kumpulan puisi sendiri. Hmm. Ah, iaitu Ufuk Janji yang mengandungi 140 ke, ke, depan mic sikit ah. Okey. Okay, maaf. Ah. Beliau mempunyai sebuah uh, uh, apa, Buku kumpulan puisi yang sendiril, tersendirilah uh -huh. Yang bertajuk Ufuk Janji Yang mengandungi uh, banyak puisi Yang uh, dihasilkan oleh beliau sendiri Macam uh, kita tengoklah ketua pengarah Yang sangat sibuk sana ke sini Dengan urusan pelbagai uh, Sempat menulis puisi uh, uh, Jadi uh, itu yang kita nak tahu bagaimana proses uh, Beliau menulis uh, puisi itu Boleh berlaku Bagaimana uh. tercetusnya idea uh, Beliau untuk menulis puisi adakah daripada Peristiwa-peristiwa yang Uh, Pernah beliau alami uh, pada waktu kecil Itu uh, yang kita nak dengarkan sendiri Daripada penulis-penulis yang kita bintang mm, nanti mm. Kita juga ada suara muda uh, Penulis muda yeah. uh, Seperti uh, unik namanya Jack Malik Oh ha, kita, uh, kita undang juga Jack Malik Beliau mewakili penulis muda Ya yeah. uh, uh, Seperti yang kita tahulah Jack Malik ni memang mempunyai peminat Pengikut sendiri dalam kalangan anak-anak mm. muda Jadi mm -mm. kita nak dengar sendiri Bagaimana beliau boleh menghasilkan puisi Yang dekat dengan jiwa anak-anak muda mm -mm. Hmm. itulah itu dia. Tujuh 17 penulis uh -uh. juga turut disertai oleh ketua pengarah Dewan Bahasa yeah. dan Pustaka Dr Hazami yeah. okey tapi itulah nama saya tak ada ah, <laughs> saya rasa mungkin dia <laughs> letak tepi sekejap <laughs> ah, jangan ambil hati jangan kecewa jangan kecewa kesedihan <laughs> dalam puisi itu tadi okey okay. okay. baik kita yeah. nak tahu juga uh, bila kita berbicara soal puisi puan-puan uh, mm -hmm. ya yeah, memang ada seorang ataupun individu yang mahir dalam mengukir dan juga menulis puisi. Tetapi tak semestinya penulis puisi ini dia yang menjadi pemuisi. Betul. Ada juga pemuisi ini tidak menulis puisi juga. Hmm. Jadi adakah turut diundang pemuisi itu sendiri? Hmm. Okey, okay, untuk uh, pemuisi Okey untuk yang a uh, cam ini uh -huh. sebenarnya kita kita mengundang penulis yang menekuni bidang uh, penulis itu uh, uh, bidang puisi itu sendiri uh -huh. uh, yang memang uh, menulis mendendang ya betul, oh, uh -uh. betul. Oh, uh, dan dia kan? dia, dia semem penulis uh, puisi yang prolifik Yang hmm. hmm. asisten ah. berkarya. Kadang-kadang pemuisi dia tidak menulis puisi mm -hmm. tapi dia mendeklamasikan yeah. uh, puisi kan. Mata? Tapi yang ini yang kita pilih ialah dari kalangan penulis yang memang menulis puisi. Ah. Sebab hmm. ah. kita nak dapatkan pemikiran dia. Uh, kita yeah. nak <laughs> dapatkan pemikirannya, nak dapatkan mana mana uh, apa pengalaman, pengalaman dia punya puisi. rasa bagaimana uh -huh maksudnya proses kreatif mereka hmm. Hmm. patutlah saya tak tersenarai. Ah. Saya peringkat taman je. Ah tak <laughs> ah. Nanti ada volume 2.0 <laughs> ada nama Arif Muhammad tu nanti. <laughs> ah jangan risau. Dialah penulis, pemuisi, penerbit semua dia. Ah okay. Baik. Dan okay, bila kita ceritakan tentang kolokium kan puan kan, hmm. uh, ada ya ada forum, ada seminar kan hmm. yang berkaitan dengan puisi yang turut pernah dianjurkan hmm. sebelum ini. Tapi kita nak tahu apa mungkin membezakan kolokium ni dengan seminar-seminar sastra yang lain yang dianjurkan oleh Dewan Bahasa dan Bustodak tak ke sendiri? Terima kasih Natasha. Uh, saya jawab lah ya. Yeah. Mm -hmm. uh, sebenarnya kolekian kami ni uh, unik lah bagi kami sebab uh, kita menampilkan sendiri penulis puisi tu uh, yang uh, mereka akan menyuarakan sendiri. Mm -hmm. uh, pandangan mereka tentang apa itu puisi ada apa dengan puisi dari mm -hmm. uh, kacamata mereka. Okey bagaimana mereka melihat puisi bagaimana mereka menghasilkan puisi. Ini berbeza dengan seminar-seminar yang kita adakan yang kita pernah anjurkan lah sebelum mm -hmm. ini di mana kita mengundang penulis uh, Contoh pengkaji Atau pembentang Kertas kerja Untuk membentangkan Tentang karya sastra Dari sudut teori mm. Dan kajian akademik uh, Tapi uh, Kajian apa Kolekium kami uh, Kolekium yang akan Diadakan uh, ini uh, Dia lebih santai Konsepnya uh, Kita akan mendengarkan Secara langsung Daripada penulis Mereka berkongsi pengalaman Itu yang kita mm. nak dengar Pengalaman itu mahal kan mm -hmm, uh, kita, Itu kita nak tahu Macam mana Proses mereka Berkarya, berkarya. Uh, Mungkin dari situ Boleh tercetusnya Idea mm -hmm. Kita yang tak pernah menulis puisi ni kan mungkin boleh menjadi terkisus. satu inspirasi, ah, inspirasi lah kepada, ah, anak, kepada muda. anak muda ah, hmm. untuk menulis mula menulis puisi dan yeah. ah, dan gab yang menariknya lagi kalau kim ni gabungan antara penulis lama dan baru. penulis baru muda penulis muda ah, yang berbeza latar belakang dan Bidang lah okay. uh, macam hmm. tu Dr. Pak Razin yeah. dari segi perbataannya doktor kita ada undang juga Datuk Ramzah Dambul dari Sabah. Kan? Oh, ah. hmm. okay. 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 Jadi okay. Okay. macam menarik lah kita nak tahu hmm. kan hmm. Uh, apa itu puisi. Hmm. Uh, dari kita perspektif. juga mengundang uh, ni Datuk ee uh, Pak Agi, Abdul Ghaffar Ibrahim. Beliau seorang uh, penulis uh, pe, penulis puisi yang sangat hebat dan penuh keunikan sebab beliau bukan saja seorang uh, penulis puisi, penyair, malah malahan beliau seorang pelukis. Jadi gabungan itu nanti kita akan boleh saksikan dalam colloquium yang akan berlangsung pada 11 Februari uh, di Dewan Bahasa dan Pustaka mm. pada 9 pagi hingga 4.30 petang. Okey. Mm. Sembilan pagi hingga empat setengah pada sebelas Februari. Yeah, so, yeah, Okey, baik uh, satu juga ini ini uh, so soalan daripada pendengar kita. Yeah, Okey, yeah, yeah. sebab uh, hari ini ataupun dunia hari ini, Puan, kita tengok macam-macam kalau teknologi dan sebagainya. Wa imad dari segi bahasa sekalipun kadang-kadang uh, ada anak muda hari ini ataupun golongan hari ini yang kadang-kadang meminjam bahasanya daripada negara jiran mm. Indonesia dan sebagainya. Dan malah puisi juga ada juga puisi-puisi yang mempunyai dinamik ataupun campuran unsur daripada Indonesia yang mungkin digabungkan ataupun mungkin diselarikan dengan puisi Malaysia. Jadi, adakah uh, kolokium ini juga uh, turut menyentuh soal keaslian puisi tradisional kita nanti? Puan. Hmm, okay. Uh, okay, uh, untuk kolekium colloquium, uh, colloquium ini kita sebenarnya memfokuskan uh, tentang uh, konsep memperkenalkan genre hmm. uh, puisi itu. Uh, jadi kita tidak menyentuh uh, yang lebih hmm. lanjut hmm. lagi. Cuma kita hanya ingin memperkenalkan uh, konsep genre puisi itu menurut perspektif penulis. Hmm. Uh. Hmm. Apa ada apa dengan puisi? Ya, yeah, ada apa dengan puisi? Okay. Hmm. Saya tambah sikit lah okay. kita fokus kepada puisi moden. Okay. Iaitu sajak. Uh, uh. Maksudnya oh. tradisional tu uh, kita tak Termasuk uh, untuk dalam. Untuk kali ni, uh, uh. untuk kali ni kita fokus kepada puisi moden. Ha. Jadi boleh bersajak pun? Uh. Uh. Oh. Boleh. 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 Betul ke salah boleh. je belum pasti. <laughs> <laughs> <Cuma tukar lagi. laughs> ah, ya. Yeah. Jadi cukup menariklah sebenarnya sebab kita rasa macam zaman sekarang ni uh, penglibatan anak-anak muda kan yeah, dalam dunia betul. puisi ni kita kita tengok semakin tipislah. Kan sebab kita tengok orang yang uh, boleh berpuisi ni mereka ni berlatar belakang ke sastra. Hmm. Ha, tapi saya rasa sebenarnya ada je orang yang pandai puisi. Uh, kan Yelah Ikan dia melibatkan emosi Dan perasaan yeah. uh, Tetapi uh, Itu Mungkin anak-anak muda tak tahu Itu adalah sebahagian Daripada dunia puisi itu sendiri kan mm. Okey, Baik Dan uh, Kita nak, nak dengarkan jugalah uh, Harapan ya, Daripada puan berdua Ataupun mungkin mesej Yang nak disampaikan oleh DBP sendiri ya, Melalui yang uh, kolokium kiam sastra Yang nak dianjurkan nanti Bagaimana ia akan Memberi impak juga ya, Kepada semua Pengunjung yang datang Dan juga Terutama kepada anak-anak muda mm. uh, Kan ya, Nak memahami Ataupun nak melibatkan diri Dalam dunia puisi Okey seorang satu harapan. Yeah. <laughs> Silakan. Okay, saya apa harapan kami lah agar kolekium ini nanti dapat menjadi satu pendekatan baru uh -huh. uh, kepada uh, anak muda khususnya uh, supaya mereka uh, mengetahui memahami konsep uh, puisi apa itu puisi uh, dan mungkin dari situ akan tercetusnya uh, minat uh, mereka untuk membaca kita mula dengan mungkin membaca dan akhirnya mungkin berminat untuk menulis puisi hmm. kan uh, seperti yang DJ Natasha maklumkan tadi sebenarnya dia adik lagu yang indah tu pun satu yeah. ada kuisis sebenarnya mm -hmm. tapi bila dilagukan dalam Uh, bentuk yang lagu yang menarik lah yang sedap yeah. jadi anak muda kan suka kan sebenarnya. ha, jadi, uh, itulah sebenarnya uh, harapan kami dalam penganjuran uh, kolektif sastra kajian genre puisi yang akan diadakan pada 11 Februari nanti alright hmm. Puan <laughs> uh, harapan kami tentulah agar uh, program yang kami laksanakan ini mencapai matlamat asal iaitu kita nak memperkenalkan sebenarnya uh, konsep genre sastra ini kepada generasi muda dan di samping itu juga dia akan menjadi kan uh... Uh, apa ni satu kompas untuk sastra kebangsaan di Malaysia. Hmm. Hmm. Baik saya suka bila Puan Zeti menutup dengan kompas untuk sastra negara kita hmm. ataupun sastra Malaysia. kerana ini adalah warisan seni kita hmm. yang yeah. dari segi puisi, puisi moden, puisi tradisional dan ada yang digelarkan sebagai sajak dan sebagainya. Hmm. Dan sekali lagi kepada anda 11 Februari 2026 pada 9 pagi hingga 4.30 petang yeah. uh, di Dewan Bahasa dan Pustaka. Yeah. Uh -huh. uh, kita akan uh, sebenarnya kira. kami mengawarkan semua okay. peminat peminat uh, puisi boleh ikuti si secara siaran langsung oh. di uh, Facebook Dewan Bahasa dan Pustaka pada 11 uh, Februari jangan lupa mm -hmm. uh, pada pukul 9 pagi hingga 4:30 petang 9 pagi hingga 4:30 petang yeah. ya oh. satu hari kita berlangsung wow, ah. boleh buat khusus <laughs> Okey, Dapat 6 jam hmm. Maksudnya Kalau nak walk in Tak boleh sebab Untuk peserta ni sahaja uh, yeah, saya, yeah. Cuma untuk uh, FB live tadi Umur Ya yeah. uh, yeah, betul oh. Kita buka ah, kepada ramai -ramai. semua Okay, okay. Saksikanlah Saksikan lah Beramai-ramai Saksikan ramai-ramai Jangan lupa Letak nanti komen kat situ Hadir Ya hmm. Ya yeah. <laughs> <Yeah. laughs> <Okay. Yeah>, Betul <laughs> Jadi itu dia Pada 11 Februari 2026 9 mm -hmm. pagi Hingga 4 uh, Setengah petang. petang Okay, Untuk kolokium sastra Kajian genre Puisi Alright oh, okay. Kita nak ucapkan terima kasih Kepada kedua-dua tetamu kita mm -hmm. Yang pastinya uh, Memberi saya kira Percambahan ilmu lah kan mm -hmm. Kalau ini bukan satu uh, Medan biasa Tetapi satu uh, Forum akademik sebenarnya Untuk kita pentaskan Untuk kita diskusikan Dan kita Cari buah fikir baru Apa itu sebenarnya puisi Dan ada apa dengan puisi Tepat sekali mm -hmm. Jadi terima kasih kita ucapkan ya, Kepada Puan Zeti Akhtar Jaafar Layas Abu Bakar Perancang Bahasa Bahagian Penyelidikan Sastra Dari Dewan Bahasa dan Pustaka Juga kepada Puan Siti Hasli Elina uh, Subaka yang merupakan perancang bahasa juga di bahagian penyelidikan sastra juga dari Dewan Bahasa dan Pustaka. Alright, Terima pun. kasih kembali. Sama-sama. kasih. Sama -sama. okay, salam dekat Dr. Hazami. Betul. Kalau kan? tak ada komisi. Kau Kami saya. ada. Uh, <tengol>. InsyaAllah boleh. Insya Allah. Ya. Baik, itu saja untuk Cakna Bahasa minggu ini. Kita kembali selepas ini bernama Radio. Untuk anda.